Wan Ibrahim sifatkan Presiden PAS bukan sahaja tokoh politik malah juga jadi rujukan. PAS gesa PM Anwar kecam insiden penghinaan terhadap agama Islam. Dakwa DAP tentang Islam lim Lip Eng gesa polis siasat kenyataan berbaur hasutan Abdul Hadi. Mesyuarat Jemaah Menteri tidak bincang BKK Ideal Fitri kepada penjawat awam. Ramasami berpandangan keputusan Guan Eng lepas jawatan Ketua Menteri adalah kesilapan. Dan DBKL beri komitmen tidak akan buat aktiviti perubahan ke atas kuil Hindu Kuala Lumpur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Nextstar Malaysia. Pemimpin PAS sejak terdahulu seperti Almarhum Ustaz Yusuf Rawa, Almarhum Ustaz Fazil Muhammad Nur dan Almarhum Tuan Guru Nik Abdul Aziz Nikmat serta lain-lain mewakafkan -lain, diri untuk perjuangan Islam hingga hujung hayat mereka. Situasi itu juga tidak terkecuali kepada Presiden PAS Abdul Hadi Awang yang bukan sahaja tokoh politik dan agama di Malaysia, malah merupakan tokoh paling senior dalam gerakan Islam peringkat antarabangsa. Imbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, sehingga sekarang sekiranya terdapat perkara besar berlaku, mereka akan merujuk kepada beliau. Isu-isu yang berlaku termasuk isu yang sengaja dibesarkan oleh musuh berkenaan pertembungan mazhab sunni dan syiah dalam senario politik antarabangsa. Bagaimana negara-negara umat Islam perlu memahami agar tidak menjadi proksi kepada musuh. Berikutan itu jelasnya, PAS Pusat telah membuat keputusan untuk mengadakan istimewa antarabangsa kali kelima yang dijangkakan pada penghujung tahun ini di Malaysia. Istima itu bukan sekadar membincangkan isu yang berlaku di Palestin, tetapi juga pertembungan yang merugikan Islam sama ada dalam maupun luar negara. Beliau juga menegaskan umat Islam menjadi bidak bidak catur dalam percaturan orang lain yang akhirnya bertembung sesama sendiri dan hilang kekuatan dan keupayaan. Sementara itu parti itu terus menggesa perdana menteri untuk mengecam insiden-insiden penghinaan terhadap agama Islam. Menurut Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Sha'ari, ia susulan Datuk Seri Anwar mengecam insiden terbaru di Johor Bahru di mana seorang bukan Muslim ditampar kerana makan di khalayak ramai pada siang hari di bulan Ramadan. Katanya, walaupun insiden itu tidak boleh diterima sama sekali, beliau beranggapan ia adalah kes terpencil. Namun, satu perkara yang Ahmad Fadli ingin mencadangkan agar mendapat perhatian Perdana Menteri ialah penghinaan terhadap Islam. Ia semakin menjadi-jadi sejak kebelakangan ini sama ada oleh orang bukan Islam maupun orang Islam sendiri. Dalam perkembangan berasingan, Ahli Parlimen Kepung Lim Lim Eng menggesa polis untuk menyiasat kenyataan berbaur hasutan Presiden PAS Abdul Hadi Awang yang mendakwa pemimpin DAP secara terbuka menentang Islam. Katanya, wakil rakyat Marang itu mengeluarkan tuduhan berkenaan dalam tulisannya menyentuh isu berkaitan mengehadkan tempoh memegang jawatan Perdana Menteri kepada dua penggal. Katanya, Cadangan dibangkitkan DAP baru-baru ini hanya mengulangi pendirian yang pernah disuarakan Kerajaan Perikatan Nasional PN yang dianggota IPAS 4 tahun lalu. Dakwanya, Abdul Hadi mungkin mengeluarkan kenyataan yang kononnya cadangan itu bertentangan ketetapan Tuhan kerana ketandusan idea dan hanya mahu menyalahkan DAP. Katanya, tiada siapa hebat dan kebal daripada undang-undang dan jika dibiarkan, Kenyataan seperti itu hanya akan menggalakkan lebih banyak ucapan berbahaya. Tindakan tegas perlu diambil sekarang sebelum keadaan bertambah buruk. Terdahulu, Abdul Hadi menerusi tulisan di minda Presiden PAS mendakwa berlaku penentangan terhadap Islam secara terbuka oleh DAP dalam isu cadangan mengehadkan tempoh seseorang memegang jawatan Perdana Menteri selama dua penggal. Mesyuarat Jemaah Menteri hari ini tidak membincangkan mengenai bantuan khas keuangan BKK Ideal Fitri kepada penjawat awam. Bagaimanapun, jurucakap Kerajaan Berpaduan Fahmi Fazil berkata, masih ada masa sebelum Kerajaan membuat sebarang keputusan berhubung perkara terbabit. Minggu lalu, Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja di dalam Perkhidmatan Awam QPEX memohon Kerajaan supaya menyalurkan BKK Ideal Fitri kepada penjawat awam. Presidennya Adnan Mat berkata, pemberian BKK penting bagi meringankan beban perbelanjaan sempena sambutan Hari Raya Aidilfitri yang bakal menjelang. Beliau berkata, apatah lagi sambutan Aidilfitri sering membabitkan peningkatan perbelanjaan khususnya bagi mereka yang perlu membuat persiapan pulang ke kampung halaman, menyediakan keperluan asas keluarga serta memenuhi keperluan pendidikan anak-anak yang semakin meningkat. Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja di dalam Perkhidmatan Awam QPEC sebelum ini memohon kerajaan supaya menyalurkan BKK Ideal Fitri kepada pencawat awam. Bekas adun DAP P. Ramasamy berkata, keputusan Lim Guan Eng melepaskan jawatan Ketua Menteri Pulau Pinang ialah kesilapan ahli Parlimen Bagan itu yang menyebabkan pengaruhnya semakin pudar. Katanya dalam satu kenyataan, keputusan Lim meletakkan jawatan itu untuk menjadi Menteri Keuangan apabila Pakatan Harapan PH berkuasa pada 2018 memakan diri selepas gabungan itu tumbang dalam tempoh hanya 22 bulan. Bekas Aden Pry itu berkata, selepas kerajaan PH tumbang, Lim kehilangan jawatan dalam kerajaan bermaksud beliau turut kehilangan pengaruh pada peringkat persekutuan dan negeri. Menurut Ramaswami, kehilangan kedua-dua jawatan itu merisikokan Lim dari segi politik, justru melemahkan keupayaannya untuk memberikan caran kepada sekutu atau menundukkan lawan. Tambahnya, keadaan itu juga menyebabkan Lim tidak lagi mempunyai kuasa pentadbiran yang sebelum ini mengukuhkan pengaruh politiknya. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL memberi komitmen tidak akan melakukan sebarang aktiviti pencerobohan ke atas sebuah kuil Hindu di ibu kota. Sebaliknya, pemindahan kuil Dewi Sri Patra Kalyaman akan dilaksanakan secara telus adil dan membabitkan perbincangan dengan pihak berkepentingan bagi memastikan kelancaran pelaksanaannya. DBKL telah mengenal pasti lokasi baru untuk pemindahan rumah ibadat terlibat bagi memastikan penganut Hindu dapat terus menjalankan aktiviti keagamaan mereka dengan selesa dan harmoni DBKL juga memberi komitmen untuk tidak akan melakukan sebarang aktiviti pencerobohan struktur kuil itu di tapak tersebut dan kuil tersebut boleh beroperasi seperti biasa sehingga proses pemindahan selesai pada dahulu Malaysia kini melaporkan bekas Presiden Majlis Peguam Malaysia Ambika Srinivasan dan Kumpulan Hak Asasi Manusia Lawyers for Liberty LFL dijadual mengadakan sidang media berhubung rancangan pencerbohan kuil Hindu yang bersejarah bagi memberi laluan kepada pembinaan masjid. Sekian saja untuk edisi petang ini, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nastart News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastart Malaysia dan subscribe YouTube Nastart TV. Nastart Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.